aku ni lah. Side mirror ni yang ramai orang duk tanya kan, macam mana buat, macam mana, kat mana beli, semua tu lah. Beli kat Shopee je. Side mirror ni dia actually untuk bar end mirror. Bar end mirror tu yang letak dekat sini tu kan. Aku tak minat bar end mirror ni sebab dia kat tepi. Sebab yang kau memang biasa tengok kat sini kan. Lagi satu dia macam panjang sikit lah. So aku decide untuk buat side mirror dekat tapak asal ni lah. Ini pun aku dapat inspirasi daripada IG brother MT Online dari Malaysia kat ni. Aku DM dia share lah dia punya setup ni kat aku macam mana kan. So basically aku nak tunjuk tutorial, aku dah pasang benda ni. So aku just tunjuk by picture lah. Okay, gambar dia kira kalau kau beli bar end mirror, dia ada satu macam apa orang panggil tu, tapak untuk ikat lah. Kira dia extend kau punya bar end mirror ni kan. Yang benda tu aku drill, aku buat lubang. Kira skru asal side mirror kan 10mm kan. So aku DIY je. Aku beli barang sebab rumah aku ada drill semua masa tu. Aku beli thread, drill thread tu aku beli 10mm. Aku just drill je benda bulat tu bagi skru 10mm lepas. And then masuk balik dekat setup asal lah. Dari situ kira ni dah boleh masuk skru. And then settle lah. Macam tu je setup dia. Aku akan bagi link semua kat bawah ni. Benda tak mahal pun. Modal dalam side mirror tu dalam RM25 macam tu lah, kalau aku tak silap. Aku makan modal sebab aku beli thread tu semua. Sebab tak boleh beli sebatang-sebatang. Thread tu aku beli satu set. Dengan skru ni kau belilah yang panjang sikit. Skru pun 10mm juga. Thread halus. Awal-awal dulu aku ada tampal blind spot punya cermin tu dekat sini. Tapi aku rasa macam benda tu tak nampak sangat lah bagi aku. So aku better macam ni. Pasal viewing angle dia. Viewing angle dia kau tak nampak apa orang yang ada kat belakang kau. Tapi untuk macam nak tengok kiri kanan tu kau boleh nampak lah. Kau nak potong lane kau boleh nampak lah siapa ada kat kiri kanan kau. Tapi siapa ada kat belakang kau tak nampak. Itu apa tu? Kalau kau tanya aku lepas tak lepas, itu ikut nasib lah. Sebab itu aku kena roadblock. Kira lepas je lah. Sebab ya, kira kau ada side mirror, bukannya tak ada. Orang kata ni untuk just sekadar lepas roadblock je. Bagi aku tak lah. Sebab aku memang perlukan lah side mirror. Sebab kalau tak ada side mirror susah lah. Oh, hari ni aku berperasan aku pakai mode standard je. Ya, sebab bila kau dah selalu pakai mode A, kau dah rasa biasa tau dengan dia punya keliaran tu lah. Kan motor ni kan liar kan. So bila kau dah terlalu biasa, kau rasa macam thrill tu kurang. So aku pakai balik mode standard. Kalau nak potong, nak tukar lane ke apa, memang jelas lah bagi aku. Cuaca baik hari ni. Minggu ni boleh lah cuci motor aku rasa. Sampai situ dulu guys. Apa-apa korang just stay tune for more videos. Ciao.